Satuan Mahasiswa Anak Negeri Sembilan mengalu-alukan kedatangan anda ke Universiti Putera Malaysia. Kami mengucapkan Selamat datang ke UPM. Salam sejahtera saya ucapkan kepada semua mahasiswa baru Universiti Putera Malaysia. Saya Hairul Faizi bin Hairul Nizam, Presiden bagi Persatuan Mahasiswa Anak Negeri Sembilan Universiti Putera Malaysia. Pemanis merupakan sebuah persatuan yang mengumpulkan mahasiswa Anak Negeri Sembilan di Universiti Putera Malaysia. Pemanis merupakan sebuah persatuan yang bertunjangkan kebajikan dan pembangunan mahasiswa. Persatuan ini menjadi tempat untuk mahasiswa menyalurkan pandangan serta idea mereka terhadap polisi Kerajaan Negeri Sembilan. Sebagai sebuah persatuan kebajikan, pemanis bertanggungjawab untuk menyalurkan maklumat serta info berkaitan bantuan-bantuan yang disediakan oleh Kerajaan Negeri Sembilan. Antara bantuan yang disediakan oleh Kerajaan Negeri adalah seperti berikut. Bantuan laptop ini merupakan inisiatif daripada Kerajaan Negeri Sembilan untuk membantu anak-anak Negeri Sembilan ketika era pandemik yang lepas. Bantuan ini diharapkan dapat membantu mahasiswa yang memerlukan dalam pembelajaran atas talian mereka. Bantuan pulang ke kampung halaman telah diwujudkan untuk membantu mahasiswa anak Negeri Sembilan pulang ke kampung halaman. Yayasan Negeri Sembilan telah memperuntukkan sejumlah dana untuk membiayai pengangkutan ini. Pemanis UPM bersama Persatuan Anak Negeri Sembilan di universiti lain telah bersama-sama dalam memberikan bantuan kepada mahasiswa yang terkandas di universiti ketika PKP yang lepas. Antara bantuan yang diberikan ialah bantuan makanan dan bantuan keperluan harian. Sebanyak 3,600 buah peranti telah diperuntukkan oleh Kerajaan Negeri Sembilan untuk anak-anak Negeri Sembilan yang layak. Bantuan ini diberikan untuk membantu mereka dalam menjalani pembelajaran atas talian. Bantuan awal IPT ini adalah bantuan khusus untuk pelajar tahun pertama. Pelajar-pelajar baru boleh memohon bantuan ini dan mereka akan menerima RM1,000 secara one-off. Bantuan laptop ini merupakan inisiatif daripada Kerajaan Negeri Sembilan untuk membantu anak-anak Negeri Sembilan ketika era pandemik yang lepas. Bantuan ini diharapkan dapat membantu mahasiswa yang memerlukan dalam pembelajaran atas talian mereka. Mari bersama pemanis UPM. Semoga berjumpa lagi. Bye. Bye.